An-Nawawi cuba tonton dengar. Kata Imam An-Nawawi rahimahullahu taala di dalam syarah Muslim. Katanya itu menunjukkan atas sunnah jampi dengan ayat Quran dan dengan segala zikir. Adapun Nabi selalu jampi dengan auzuz itu kerana bahawasanya terhimpun dalamnya segala perlindungan daripada tiap-tiap yang tidak disukai dengan jumlah dan tafsir. Maka di dalamnya tersebut berlindung daripada kejahatan barang yang telah jadi maka masuk padanya tiap-tiap sesuatu dan ada tersebut lindung daripada hembus dan simpulan sihir dan segala sihir dan daripada kejahatan orang-orang yang hasad dan daripada kejahatan was-was syaitan khannas. Semua benda ni tuan-tuan ada tali mali dengan gangguan-gangguan sihir yang terkena kepada manusia, yang boleh kena kepada manusia. Tuan-tuan, sihir ini macam-macam. Sihir ini macam-macam. Antaranya sihir ini, tuan-tuan, dia boleh hantar jin kepada kita melalui binatang-binatang yang kita tak sangka. Contoh, contoh. Tuan-tuan ada di rumah, tuan-tuan, tuan-tuan tak pernah pun berlaulak. Tak pernah berlaulak, kan? Tiba-tiba dalam rumah tuan-tuan tu -tuan ada ular Tuan-tuan nak katak dulu ke Tuan-tuan nak katak suami Suami tuan-tuan Tuan-tuan jangan katak ular tu lagi Tuan-tuan tanya kepada dia Tuan-tuan tahu -tuan kepada dia Tuan-tuan kata kepada dia Betulkah kamu ular Ataupun kamu jin Kalau kamu jin kamu keluar Kamu jangan duduk rumah aku Ini bukan rumah kamu Cakap macam tu ya Cakap macam tu ulang tiga kali Jangan cakap tu sambil sambil duk katok dia, tak boleh. Syarat dia cakap dulu lepas tu diam sekejap. Kalau tuan-tuan katok dia, tuan-tuan tak tanya dekat dia, takut dia dendam, dia kacau habis satu keluarga, bukan. Dia kacau habis. Yang pertama, ulang. Yang kedua, dia boleh datang dengan lalat, tuan-tuan, lalat. Tiba-tiba lalat datang rumah tuan. Lalat pula lalat canggihnya, tak pernah nampak lalat tu. Dengan dengan kepala dia merah, dengan badan dia warna kuning. Dengan badan dia warna hijau. Ui, canggih ulat lalat ni. Dia main sekok. Eh. Dia bukan main segerombolan. Dia main sekok. Eh. Awas. Lalat yang sihir bila main rumah kita ni, tuan-tuan. Dia main sekok. Eh. Yang kedua, yang tanda kata dia sihir kita ni, tuan-tuan. Lalat ni. Yang kedua, dia cari orang. Eh. Dia ikut orang. Dia tak ikut makanan. Dia tak ikut... Sampah dia tak ikut. Dia cari orang. Ya. Ikut orang. Kita masuk bilik dia ada. Kita keluar bilik dia pun ada. Kita masuk tandas. Dia ikut sekali. Maknanya dia memang sasarkan kita. Memang dia cari kita. Yang ketiga. Lalat yang membawa sihir ini tuan-tuan. Dia dalam keadaan dia datang. Sewaktu kemuncak tuan-tuan. Sewaktu -tuan. kemuncak waktu kemuncak sihir ni tuan-tuan yang begitu aktif di dalam suasana kita harian ni tuan-tuan iaitu tengah hari rembang dan waktu-waktu senja itu waktu kemuncak sihir berlaku yang cukup kuat sebab tu tuan-tuan kalau orang kena gangguan ni tuan-tuan waktu ni cukup kemuncak bagi dia dia nak sedih dia nak teriak waktu ni waktu waktu tengah hari rembang lepas tu waktu senja sebab itu Nabi SAW ajarkan kepada kita supaya berlindung dengan Allah SWT daripada benda-benda yang bahaya ni tuan-tuan. Supaya kita ni bebas daripada sihir. Sihir-sihir manusia. Manusia boleh sihir? Boleh. Saya tunjuk contoh kat tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak sihir tapi jangan buat. Contoh pi ke busut. Ni contoh busut Siapa buat haram tau. No? Siapa buat haram. Sihir ini boleh belajar tapi haram diamalkan. Haram diamal. Bila haram diamal tak payah amal. Lebih baik tak payah belajar. <laughs> Cuma dalam majlis ni kita kongsi sikit. Contohnya tuan-tuan pergi ke busut. Faham busut? Busut tu tempat sarang semut besar. Tanah dekat pokok kan. Tinggi dia duduk tu. Dia jadi macam sarang semut tu kan. Tuan-tuan pergi ke tu. Tuan-tuan kata apa? Wahai busut. Bantu aku. Kesian kat aku. Aku ditolak cinta oleh seorang perempuan yang bernama sekian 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 Bantu aku please Contoh Tonton habis Lepas tu bila tonton dah habis macam tu Tonton balik Balik Malam tu datang mangkuk ayu ni Jin lah Jin datang Jin kata besok pergi letak kepala rusa di situ Lepas tu letak pulut kuning Lepas tu letak duit RM32.25. Ha, lepas tu aku akan kotakkan janji dan hajat kau. Ha, letak. Malam tu dia pilih letak. Bila dia letak, malam tu perempuan yang dipujanya tu akan bermimpi jatuh daripada bangunan. Mimpi. Hmm, buh, gitu. Mimpi apa lagi? Mimpi kena patut ular. Mimpi berada di tempat sampah mimpi berada di dalam keadaan ada seorang nenek kebayan, nenek kebayan lah kita sebut, nenek tua. Nenek tua datang berikan kepada dia seorang bayi lalu disusunya. Ha, tuan -tuan. Itu semua tanda-tanda sihir. Tuan -tuan. Kalau ada perempuan kita, isteri kita, anak perempuan kita ada mimpi macam tu berubat. Tuan lah, berubat. Kalau tuan-tuan kata tak payah berubat, lah, biarlah nanti dia keluar sendiri. Dia tak akan keluar. Melainkan dalam keadaan diri dia kuat sendiri. Ha, dia seorang yang kuat. Dia rajin ibadat, dia rajin selawat, dia rajin baca Quran. Insya Allah benda itu akan keluar sendiri. Kalau tak boleh buat sendiri, cari orang yang boleh berubat sendiri. Ha, berubat. Jadi tuan-tuan yang kesulian. Sihir ni apa jenis? Macam-macam sihir. Sihir yang pertama, sihir pemisah. Sihir pemisah. Dia tengok kita rapat sangat dengan bini kita duk tangkap gambar selalu dalam Facebook duk tayang dalam TikTok duk tayang duk pegang tangan duk kiss-kiss duk cium-cium depan khalayak ramai dia kata ish jealous lah dia kata perempuan tu aku nak bagi lepon ni bercerai nak bagi bercerai sebab apa tuan-tuan sebab hasad sebab dengki hidup dia tak boleh capai tahap bahagia macam tu dia tak boleh tengok orang bahagia macam tu dia tak boleh tengok orang bahagia dia tak boleh tengok orang sayang menyayang ni dia tak boleh tengok dia memang jenis hasad dia buat tuan-tuan dia buat dia tangkap gambar tu gambar yang di share dalam Facebook dia ambil dia pi puja tuan-tuan pi pujalah pi puja ambil jarum cucuk ke gambar tu malam tu dua-dua laki bini menangis berlaku tuan-tuan berlaku boleh berlaku sebab itu tuan-tuan kalau nak paparkan benda-benda kebahagiaan dalam media sosial ni tuan-tuan kau boleh tapi-tapi sikit lah. Jangan sampai nampak ke kaki. Jangan sampai muka tu nampak penuh. Jangan sampai. Eh? Kan? Jangan sampai. Kan? Bahaya. Benda-benda tu bahaya. Yang kedua sihir pelaris. Sihir pelaris. Dia, dia jadi tuk, dia jadi toke kedai. Dia tengok kedai lain semua maju semua. Kedai dia makin lama makin surut Orang tak main. Dia kata apa? Aku nak sihir. Sihir? Semua kedai yang meniaga sebelah dia ni tuan-tuan Semua masak nasi, masak nasi basi Masak nasi basi Masak nasi basi mentah Masak jadi jadi ulat naik Jadi jadi merapu Jadi orang pun tak nampak kedai dia Orang lain tak nampak kedai lain Jadi orang dia tarik semua tu Bagi nampak kepada kedai dia Dia sihirkan kedai lain Sebab apa tuan-tuan? Hasad Sebab hasad semua Hasad sebab itu tuan-tuan agama kita cantas benda ni. Agama kita ajak benda ni supaya kita ada pelindung. Pelindung dia dengan dua mu'awizatain itu. Baca yang itu Kakak. Nak baca macam mana? Tuan-tuan kalau boleh tuan-tuan amalkan selepas semayang subuh dan selepas semayang maghrib, tuan-tuan tadah tangan, tadah tangan, baca surah Al-Fatihah. Lepas habis surah Al-Fatihah, baca ayat kursi sampai habis. Lepas baca ayat kursi, baca dua akhir surah Al-Baqarah. Amanar Rasul dengan la yukallifullah sampai habis. Lepas baca yang tu, tuan-tuan baca tuan-tuan baca dua muawwidzatain tadi. Qul a'udzu bi falaq, qul a'udzu bi nas. Lepas tu tuan-tuan tiup ke tapak tangan, pekuk macam tu, lepas tu sedut dan sapu satu badan. Buat pelindung buat protection kepada diri kita supaya tak terkena sihir pada diri kita. Tuan, buat. Kami tak mau buat tak? Ah, ha, tak mau buat tak apa. Tak mau buat tak apa. Tak mau buat tak apa. Buat cara lain eh. Buat cara lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dan sekalian, itu kaedah-kaedah yang diajar oleh guru-guru eh, guru ulama-ulama kita. Yang tu diajar oleh almarhum Datuk Ismail Kamus kepada saya tuan dan ini masalah menjampi dengan quran dan segala zikir kata imam an-nawawi rahimahullahu taala dalam syarah muslim menunjukkan atas sunnah jampi dengan ayat quran dan dengan segala zikir boleh jampi semua guna ayat quran dalam quran kita ni tuan-tuan ada 6 ayat syifa ada 6 ayat syifa tuan-tuan boleh tanya sahibus samahah google tuan-tuan tanya yang tu sebutkan enam ayat-ayat syifa kepada saya. Ha tuan, tuan sebut tuan. Nanti. nanti dia jawab. Saya nak cerita kat tuan tadi tuan-tuan tahu ini panjangnya ustaz. saya tanya cerita. Tuan-tuan tanya, tuan -tuan tanya sahib sama Google nanti dia keluar sekali dengan gambar ayat apa tuan-tuan. Dia lebih pandai daripada saya tuan-tuan. Tuan-tuan saya sekalian. Adapun Nabi selalu jampi dengan Auz itu kerana bahawasanya terhimpun di dalamnya segala perlindungan daripada tiap-tiap yang tidak disukai dengan jumlah dan tafsir. Maka di dalamnya tersebut berlindung daripada kejahatan, barang yang telah jadi maka masuk padanya tiap-tiap sesuatu dan ada tersebut lindung daripada hembus dan simpulan sihir dan daripada segala sihir dan daripada kejahatan orang-orang yang hasad dan daripada kejahatan was-was syaitan khannas. Tuan-tuan dan puan-puan dikasih sekalian, rumah kita juga tuan-tuan, kalau kita sedar tuan-tuan, kalau kita masuk rumah kita, masuklah dengan salam. Masuklah dengan salam. Jangan masuk, terjah masuk macam tu je tanpa bagi salam. Jangan jangan. Kita daripada luar tuan-tuan, ada benda-benda jin-jin yang sedang memantau kita. Kan? Bila kita daripada luar, kita balik pula senja-senja, masuk dalam rumah, bagi salam Sebelum masuk rumah, duduk luar dulu lah. Duduk luar dulu baca, baca ayat kursi, baca fatihah, supaya dilindungi daripada kita membawa masuk benda-benda itu ke dalam rumah kita. Tuan-tuan, dengar ni macam macam satu benda yang biasa. Tetapi tak kena, tak apa lagi. Kalau kena nanti, kita akan jadi bahaya tuan-tuan dalam diri kita. Kan? Bila masuk rumah tuan-tuan, bagi salam. Tuan-tuan, kelebihan bagi salam. Bila kita masuk ke dalam rumah, jin syaitan yang bertenggek dalam rumah kita ni tuan-tuan, bila didengari orang masuk dengan lafaz salam, mereka akan keluar lari berpusu-pusu. Lari tu. Sebab apa? Sebab salam itu cover satu rumah. So cover satu rumah kan? Walaupun kita kata salam ni biasa ya. Eh? Tetapi di sisi Allah, di sisi agama, salam itu adalah salam yang menyelamatkan satu rumah. Masuk saja bagi salam, Assalamualaikum. Jin syaitan lari, tuan-tuan. Keluar, dia kata, ini bukan rumah aku lagi. Keluar dia. Dengan lafaz, salam. Ada orang tanya, Ustaz. Rumah saya ni, Ustaz, malam-malam dengar bunyi guli lah, Ustaz. Ada lagi ke zaman lah ni orang main guli, Ustaz? Dia tanya orang itu. Saya kata di kampung ada lagi. <laughs> Kita jawab lawak sikit lah, di kampung ada lagi orang dok main tujuh tujuh guli ni dok main lagi. Tak sah rumah saya ni dok bunyi guli tak tahu kat mana. Lepas tu malam-malam ada orang dok tumbuk lesung pam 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 dia dok makan sambal apa malam-malam ustaz. Dia dok was-was, dia dok heran. Lepas tu dok tarik meja nak pi mana pula nak pindah apa malam-malam ni. Malam-malam pukul 2 pagi dok tarik meja. Dia dok buat apa ustaz? tu rumah saya ke rumah siapa? Saya jawab kata rumah hang. rumah hang. Ya ke rumah saya? Ya. Sebab apa rumah saya jadi macam tu? Rumah kamu kotor rohani di dalam dia. Kotor rohani. Apa maksud kotor rohani? Tidak ada pengisian agama, tidak ada pengisian ibadah di dalam rumah. Habis. Rumah itu tak didengari Al-Quran. Rumah itu tak dihidupkan solat malam. Rumah itu tak dihidupkan solat buha. Rumah itu tak dihidupkan selawat maka datanglah benda-benda yang lain yang akan mengisi di dalam rumah tersebut. Nabi sebut eloklah. Nabi kata, "La taj'alu buyutakumul maqabir." Jangan kamu jadikan rumah kamu itu seperti perkuburan. Jangan jadi. Rumah ni tuan-tuan kena diisi dengan zikir. Rumah ni kena diisi dengan Al-Quran. Rumah ni kena dihiasi dengan solat malam rumah dia perlu benda-benda itu sebab apa tuan-tuan nak tarik keberkatan tu nak tarik berkat. Selagi tuan-tuan balik ni daripada masjid ni tuan-tuan sampai di rumah tuan-tuan bawa balik keberkatan daripada masjid. Masuk pintu rumah bagi salam satu rumah dapat berkat sebab ayah dia main masjid. Sebab apa tok dia main masjid, sebab apa mak dia main masjid, satu rumah berkat. Sebab apa? orang bawa balik berkat daripada masjid. Allahu akbar. Itu kehebatan orang main masjid Maka keberkatan itu boleh menghindarkan dan boleh melenyapkan jin syaitan yang berada di rumah kita. Tuan-tuan, di mana tempat jin bertenggek? Di dalam rumah kita. Jin bertenggek di tempat-tempat di hujung-hujung penjuru. Saya tuan-tuan kata saya nampak kan? Saya tak nampak. Saya doa saya takkan mau nampak punya tuan. Saya takkan nampak. Lagi tuan-tuan kata ustaz nampak ah, tak nampak. Saya pun tak tahu. Saya pun tak tahu rupa dia macam mana. Tuan, tuan jangan duk tanya saya. Dia ada di hujung-hujung penjuru, hujung-hujung penjuru tu. Tuan, tuan masuk rumah, sekali tuan, tuan jangan duk tengok pula. Oh hang ada sini eh. Tak ada, tak ada. ada. tuan jangan duk sekap jarang macam tu. Ya. Maknanya tetapi di situlah tempat dia bertengger. Hujung, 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 hujung. Ya. Itu tempat dia. Dalam masjid ni pun ada tuan-tuan. Dalam masjid ni ada. Tapi jin Islam lah. Kita duduk dengar kuliah ni dia duduk ada. Dia duduk dengar kita cakap apa. Tapi tak tahu dia duduk kat mana tuan-tuan. Kod dia tuan-tuan duduk Lena, dia duduk sebelah tuan-tuan duduk, dia duduk urut tuan-tuan. Lena lah dia kata. <gifat> kita pun tak tahu. Tuan-tuan ni -tuan, kita sekalian. Kita cerita sikit berkenaan dengan ain penyakit ain ni. Saya ambil masa lima minit eh. Saya nak kena pergi Port Dickson pula ceramah Maulidur Rasul di Taman Intan Perdana kena sampai sana sebelum pukul 9 tak apa, kita perhabikan ni contohnya dikasih sekalian bab yang telah datang ia pada menyatakan jampi daripada sebab kena AIN penyakit AIN ni penyakit main daripada mata orang suka tengok dia dia suka orang tengok dia dia suka orang tengok dia hebat dia suka orang tengok dia jadi cantik dia suka orang tengok dia canggih dia suka orang tengok dia kaya ha, ini contohnya penyakit AIN Ketahuilah kiranya ya saudaraku, kena ain itu ialah kena pandang orang dengan dengan mata yang hasad. Orang pandang itu bukan pandang dengan tahniah, tetapi pandang dengan dengki. dengki. Ha, ini bahaya. Eh? Maka pandang orang dengan mata hasad itu memberi mudarat ke atas yang kena pandang lebih mudarat daripada orang yang makan barang lebih mudarat daripada orang yang makan bawang besar dan bawang putih mentah yang ditegah Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dia masuk masjid supaya tiada menyakiti ia akan muslimin. Ha ni tuan-tuan, Nabi larang kita ni tuan-tuan, kalau kita duduk di rumah kita makan bawang besar, lepas tu kita makan bawang putih, lepas tu kita main masjid sembahyang Zuhur. Nabi marah. Sebab boleh mengganggu orang sembahyang sebab bau daripada dia tu sendiri tuan Kalau tuan-tuan pergi negara Arab, tuan-tuan pergi Mesir, Mesir ni makan bawang kuat tuan-tuan. Dia makan semua bawang kan? Makan nasi Arab bawang sebiji Bawang sebiji Makan roti bawang kan? Bawang bawang fresh tu bawang. Dia tak boleh makan bawang Dia makan batang bawang kan? Yang memain Arab Sebab saya pun terpedaya juga dengan, dengan cara makan tu Saya pun terkena Tapi sedap Sedap Ui, tapi kalau makan batang bawang ni tuan-tuan, Tak payah habis mayang lah. Murung tak payah habis mayang. Dia jadi merapu bau Ya Allah Kalau tuan-tuan tanya Tuan-tuan pergi beli daun, batang bawang Tuan-tuan makan batang bawang Tuan-tuan akan rasa satu nikmat Yang orang akan lari daripada tuan-tuan Bini pun tak suka tuan, tuan. Bini pun tak suka Dia tak apa bau Balik daripada negara Arab Bau bawang <laughs> Hawak tu dia kata Tuan-tuan hmm. -tuan, dia kata Selan, dengan kerana itu disuruh Nabi dan diizinkan boleh jampi orang yang kena ain itu bagi siapa-siapa yang tahu menjampi bermula yang menunjukkan atas sedemikian itu ialah sebagai hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya An Asma binti Umais qalas ya Rasulullah inna walada ja'faril yusri'u ilaihi mul'ain afa astai afa astarqi lahum Fakal naam. Fa inahu laukan shayun sabiqul qadar la sabqatul ain. Sadaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan daripada seorang perempuan daripada isteri sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Asma binti Umais radhiyallahu anha berkata ya Rasulullah bahwasanya anak-anak Ja'far, yakni suaminya yang jadi saudara kepada baginda Ali karamallahu wajah berisiko kena ain kepada mereka itu maka adakah boleh hamba minta jampi bagi mereka itu kepada sesiapa yang tahu menjampinya apakala didengar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan pertanyaan perempuan itu maka ia pun menjawabnya faqal na'am fa innahu law kana shay'in sabiqul qadar la sabaqat hul ain maka sabda bagi nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan pintaklah jampi akan dia kepada sesiapa yang tahu jampinya kerana bahwasanya kalau ada sesuatu yang mendahului Kadarnya saya didahului akan dia oleh ain yakni sekiranya ada apa-apa yang boleh melawan takdir azali tentulah ain itu mendahului sekaliannya daripada kuat mudaratnya ke atas manusia tuan-tuan penyakit ain ini jangan main tuan-tuan yang main Dia jadi dia jadi moyok, dia jadi dia jadi apa yang jenis duk diam tu apa? Jenis duk diam, tak mau cakap dengan siapa-siapa. Dia jadi murung, murung tuan-tuan, murung. Dia jadi murung lepas tu dalam keadaan tersebut waktu maghrib, waktu tengah-tengah hari dia jadi dia jadi apa? Dia jadi gangguan pada diri dia, histeria tuan-tuan. Ini bahaya, ini ini bahaya. Maka disebut di sini masalah Nabi menjampi lindung akan dua cucunya. Cuba tuan-tuan tengok. Cucu Nabi SAW pun didoai oleh baginda Nabi SAW daripada sekalian yang memberi mudarat sama ada daripada hantu syaitan dan binatang yang bisa-bisa daripada ular kala jengking dan sebagainya dan daripada mata manusia yang memberi mudarat ke atas orang yang dipandangnya sebagai yang dikeluarkan oleh Abu Isa Tirmizi akan hadis yang menunjukkan atas yang demikian itu demikian ini katanya Ani bin Abbas radhiyallahu anhuma qol kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'awwidul Hasan wal Husain yaqul u'idzukum bi kalimatillah at-tammah min kulli syaitani wahamah wa min kulli 'ainin lamah wa yaqul hakaza kana ibrahim yu'awwidhul ishaq wa isma'il alayhi musallam sadaqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuba tuan-tuan dengar ni apa doa yang perlu kita bacakan kepada anak-anak kita dan kepada isteri kita supaya dihindarkan daripada penyakit ain gangguan syaitan dan iblis cuba tuan-tuan tengok Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya yang seorang yang alim namanya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu katanya adalah adat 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 ni maksudnya apa kebiasaan kebiasaan bagi Nabi saw menjampi lindungkan dua cucunya iaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Hussein radhiyallahu anhu daripada sekalian yang memberi mudarat akan keduanya maka baginda Nabi saw aku lindung dan aku tolakkan keduamu dengan segala kalimah Allah yang sempurna yakni dengan Quran atau dengan sekalian kitab yang diturunkan ke bumi semuanya daripada kena penyakit sekalian syaitan dan sekalian binatang yang bisa seperti ular dan kala dan hilangnya dan sebagainya. Dan daripada sekalian mata yang memberi mudarat yakni mata manusia yang pandangannya pandang dengki lalu kena mudarat pandangan itu atas orang. Ini doa dia. Doa dia macam mana tuan-tuan? A'udzu -tuan? bikalimatillahi tammah <tutuk> min kulli syaitani wahammah wa min kulli 'aini lammah. Itu doa tu. Boleh amal doa tu tuan-tuan. Tuan itu pun boleh tanya kepada sahibus samaha Google tuan-tuan. Nanti dia keluar gambar kali tuan-tuan. Tuan-tuan tak payah nak cerdik sangat nak tulis buat-buat macam nak tulis tak payah. Tuan-tuan tanya sahibus samaha Google nanti dia bagi tahu apa doa itu macam mana. Tuan-tuan tulis itu doa elak penyakit ain. tuan tulis itu. Doa elak penyakit ain. Masalah menjampi orang dan diri sendiri itu harus ia dengan dalil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa? Boleh kalau nak jampi diri sendiri, nak jampi orang dengan doa itu. Boleh eh, tak ada masalah. Boleh amal doa itu. Jadi, maknanya apa? Boleh kita jampi sendiri ataupun kita boleh pergi cari orang yang boleh jampi kita. Boleh jampi. Kan? Ha. Maksudnya, di dalam agama kita diizinkan kita untuk menggunakan ayat-ayat zikir dan boleh menggunakan ayat-ayat Quran dan boleh menggunakan selawat-selawat daripada baginda Nabi SAW. Boleh guna untuk kita nak berubat segala penyakit. Tuan-tuan jangan rasa nak pergi cari Tok Bomoh lah, senang sikit, cepat baik sikit buat ke ustaz-ustaz macam-macam ni merapu ya. lambat baik dia nak pi cepat baik memang dekat bomoh cepat baik kan cuma mudarat dia lama kan mudarat dia lama apa beza bomoh dengan moboh dengan perubatan Islam yang tu kita cerita minggu depan insya-Allah tuan tuan mai duduk kita cerita minggu depan wallahu taala alam saya satu saja pada pagi ini mudah-mudahan ada manfaat dan mudah-mudahan ada istifadah yang baik pada pertemuan kita pada pagi ini insyaallah. Jadi kita baca doa kemudian kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wahai Allah ya Tuhan kami pada pagi yang penuh barakah ini wahai Allah apalah kiranya anugerahkan kami kesihatan yang baik keafiatan yang berterusan, kesembuhan daripada segala penyakit buat diri kami serta seluruh sisi keluarga kami. Bahkan dikurniakan kepada kami keampunanmu, redhamu, kasih sayangmu yang tidak bertepian kepada kami sekalian di dunia hingga ke syurgamu, wahai Allah. Wahai Allah, lindungilah kami, keluarga kami, pasangan kami daripada diganggu oleh jin syaitan laknatullah. Mudah-mudahan kami senantiasa di dalam jagaanmu. Wahai Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah segala dosa dan kesalahan ibu dan ayah kami. Rahmatilah ibu dan ayah kami, wahai Allah. Pemudahkanlah urusan dunia dan akhirat ibu dan ayah kami wahai Allah serta anak-anak kami, diri kami dan pasangan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka salam. Alhamdulillah alamin. Subhanakallah bihamdik. Asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. وتواصى بالحق وتواصى بالصبر وهذا وبالله توفي والهداية والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته